Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh and Salam Sejahtera Guys, apa khabar semua? Ok, jadi kita akan teruskan eh, dengan the second part of your chapter 20 uh, pagi tadi okay. uh, you all dah pun di uh, apa ni, diajar tentang polymers, cuma itu the first part of your chapter 20, so in this lesson guys, kita akan continue dengan the second part, ok, so kalau you guys masih lagi ingat, uh, dalam the previous lesson, okay saya dah stop dekat addition polymerization ha, tapi tak habis lagi tau saya baru tunjukkan satu contoh saja kan eh, untuk uh, jenis addition polymer, jadi hari ni kita akan tengok pula dia punya sambungan dia, ataupun the next example of addition polymers ok, sekejap eh, saya nak shrink myself dulu sekejap, eh, daripada saya macam ni saya nak kecilkan itu hmm, uh, hilang, ok right Right. Ha, okay. Cubalah bersatu eh. Sebab saya tahu you all tak nak tengok muka saya sangat kan. Ha, you all nak tengok the screen yang lebih utama kan. Okay guys. So inilah dia. Okay. The second part of your uh, chapter 20. Okay. So polymers. Right. Okay, the second example of addition polymers yang saya rasa you all dah sangat-sangat-sangat familiar Bila sebut PVC, saya rasa memang ramai yang tahu apa itu PVC kan Cuma kadang ramai yang tak tahu apa itu PVC You all kenal PVC itu apa? Tapi bila tanya apa PVC itu? Kadang ramai yang tak tahu kan. Eh? Okay, sebenarnya PVC ni adalah kita katakan abbreviation ni untuk polyvinyl chloride Di mana polyvinyl chloride ni guys actually juga adalah satu contoh addition polymers dan you guys nak tahu tak macam mana kita dapatkan this polyvinyl chloride eh saya akan tunjukkan tau. Okey, dia macam ni. So nak hasilkan polyvinyl chloride ni, dia punya monomer dia guys adalah chloroethene. Okey, chloroethene ataupun juga dikenali sebagai vinyl chloride. Okey, itu dia punya common name lah eh ataupun ah uh, kalau ikut ni yang dah yang belajar ikut IUPAC tu chloroethene. So, apa yang berlaku? So this chloroethene akan undergo this uh, addition polymerization di mana kita akan tindak balaskan dengan suatu initiator. So, here initiator that we are using adalah peroxide. Okay. Uh, so, sekarang saya nak tunjukkan ni apa sebenarnya yang berlaku tau. Dia macam ni. Bila kita, saya tunjukkan kat bawah ni eh, dia macam ni tau guys. Katakanlah kita draw dulu. Okay, so let's say ini adalah okay, chloroethene tadi. Okay, chloroethene. Alright. Okey, katakanlah eh, kita letakkan initiator ni, peroxide ni kan. So apa yang peroxide ni akan buat? Okey, saya letakkan I sajalah eh untuk mewakili initiator. So I ni bila bertindak balas dengan this ethyl, so apa yang berlaku adalah dia akan menyebabkan this pi bond ni yeah, of this uh, alkene, ni okey akan putus tau. Tapi dia punya pemutusan itu adalah secara homolytic. Maksudnya this pi bond macam ni. Ni akan goes here And the other electron here akan goes here. Okay, ini apa berlaku lah eh? Apabila, okay, this initiator bertindak balas dengan this uh, monomer. Ataupun chloroethanol in this case. Sebab tu guys, dalam addition uh, polymerization ni, dia memerlukan initiator ni. Because without this initiator, kita katakan polymerization itu takkan berlaku. Sebab apa? Sebab pi bond ni takkan putus dengan sendiri. So, yang menyebabkan dia putus adalah this Initiator dan apa yang berlaku seterusnya guys Kalau you guys tengok eh Dia akan jadi lebih kurang macam ni lah Okay kalau you nampak kat sini See Right guys yeah, saya lukiskan dulu Okay nampak tak dekat sini tadi Ada satu elektron yang akan pergi pada Discarbon kan so itu actually adalah Single elektron. Okay a single Sorry a single elektron. So, dah kita tahu kan, you all pun dah, dah belajar kan, what do we call a species with one dot like this? Ataupun with one single electron like this? So, ini adalah radical. So, maksudnya, dalam addition polymerization ini guys, dia akan melibatkan pembentukan radical. Jadi, apa yang berlaku seterusnya, this newly formed radical ini, dia akan bertindak balas dengan another monomer of chloroethene ni. Okay, ataupun chloroethene monomer ni guys. Okay, saya, saya lukiskan kat sini. Okay. So, since radical, dia akan memerlukan satu lagi elektron saja kan? Untuk jadi stable kan? Jadi, apa berlaku? So, ini akan pergi satu. So, sekali lagi, sini akan putus, akan go here. So, ini akan putus, akan pergi sini. So, kita akan dapat apa guys? So, apa yang kita akan dapat adalah, dia akan jadi like this. Saya rasa you boleh nampak lah dia punya trend ni kan? Eh? So, you akan dapat dia akan jadi macam ni. Okay. And then, here. And sekali lagi, apa yang you akan nampak? dia akan maksudnya so every time this uh, monomer ni monomer radical ni berarti nak balas dengan uh, another monomer dia akan produce a new radical so apa berlaku kalau kita tengok dekat sini makin lama dia start macam tu dia punya rantai tu dia akan makin panjang makin panjang makin panjang makin panjang makin panjang tapi dia punya pemanjangan itu adalah one sided saja satu side saja nampak tak so itu dikatakan addition polymerization Okey dan ciri-ciri dia apa yang lagi tak untuk addition polymerisation ni ha, dia punya monomer mesti kena ada double bond. Nah ha, itu ciri-ciri uh, monomer ataupun kita katakan ciri-ciri uh, addition polymerisation. Ha, dia punya monomer mesti ada double bond dan mesti kena letakkan peroxide sebagai initiator. Okey kalau tak dia tak akan panjang lah rantai tu. Dan saya dah mention dalam the previous lesson. Okey Uh, actually addition polymerization ni kita boleh letak satu target lah di mana you nak supaya reaction tu akan stop ataupun polymerization tu akan berhenti. Uh, kalau tadi kita nak trigger the reaction, kita letak initiator and then kalau let's say you nak stop uh, the chain reaction daripada continuously berlaku, kita akan tambah apa? Kita akan letakkan perencat atau perencat. Okay, uh, in English we, we we call it as inhibitor. Ha, kita akan tambahkan inhibitor. So, bila you, you, masukkan inhibitor dalam reaction, finally kita punya polymer tu akan stop. Dia punya polymerization tu akan berhenti. So, kita akan dapatlah, let's say katalah you nak berapa, you nak uh, monomer itu diulang, uh, let's say, uh, berapa kali eh, seratus kali ke seribu kali ke kan, so kita boleh uh, apa, kita boleh plan benda ni lah, ha, jadi kalau you nak stop the reaction, kita akan letakkan what do we call as inhibitor tadi, but generally guys, so inilah cara eh, di mana uh, addition polymerization ini berlaku ok, uh, so nampak tak kat sini jadi kalau you guys tengok dekat sini ok, jaga, eh, saya clear the screen dulu alright, jadi inilah dia eh, yang dikatakan so bila kita buat uh, polymerization untuk chloroethane ni, nanti at the end you akan dapat satu polymer yang dikenali sebagai polychloroethane tapi nama ini tak popular sangat dia lebih dikenali sebagai polyvinyl chloride ataupun sangat-sangat popular yang dikenali sebagai PVC. Okey dan boleh sebut PVC ni saya rasa you all pun dah tahu lah kan. Okey biasanya dekat mana? Okey dekat mana you all akan jumpa PVC ni? Piping lah kan? Uh, pipe kan uh, dekat bilik air, dekat toilet kan? Ah uh, piping lah jelah dia. Banyak menggunakan uh, pipes yang made up of this uh, PVC polymer okay but actually bukan untuk pipe saja tau actually pvc ni banyak dia punya kegunaan dia ni eh. bukan cuma yang kita familiar adalah inilah eh, dalam sistem uh, piping ni kan eh mm. right jadi guys dia tadi eh, yang dikatakan the second example of addition polymer eh kita ada pvc okay guys seterusnya uh, kalau saya sebab saya dalam previous lesson tu saya dah tunjukkan sedikit kan ah uh, ni saya saya masukkan juga dalam this lesson kalau you guys nak tahu ni PVC ni dia punya recycling code dia adalah 03. nanti balik ni apa? kalau dekat dekat bilik air dekat you punya hostel ke ataupun bila you balik rumah nanti bila you dah cuti nanti kan. Okay, eh, cuba tengok pipe-pipe dekat bilik air. Kalau pipe PVC tu normally dia ada this label guys. dia ada label 03 PVC ni. Itu actually lah what we call as dia punya recycling code. Tak apa, more on this nanti. Pada penghujung lesson ni nanti, saya akan terangkan sedikit lah tentang Uh, apa sebenarnya recycling code ni uh, kenapa dia sangat-sangat penting Okay, alright seterusnya so, guys the third type of uh, addition polymers adalah saya rasa ini sangat-sangat dekat dengan you all uh, apa ni yang you all suka sebut apa polystyrene polystyrene kan sebenarnya so, bukan polystyrene the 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 correct pronunciation is polystyrene Dan polystyrene okey di mana this polystyrene actually datang daripada mana? Nah dia punya monomernya adalah phenyl ethene. Okey, phenyl ethene. Ataupun lebih dikenali sebagai styrene lah. Eh, styrene ni dia punya common name actually eh, styrene. So apa yang berlaku dalam this reaction guys? Sama lah macam PVC tadi. Maksudnya bila kita tindak balaskan this monomer dengan satu initiator peroxide. Okey, so apa berlaku? So pi bond dia akan putus. So one goes here and one goes here. Nampak? Jadi apa kita akan dapat? kita akan dapat initially a structure that looks like this. Okay, kita akan dapat macam ni kan. So, katalah ini dia punya initiator dia. So, nampak apa berlaku. Ha, lepas tu, this radical akan attack another monomer. So, makin lama apa berlaku? Makin lama rantai tu makin panjang lah. Makin panjang, makin panjang, makin panjang. Tapi dia punya perpanjangan tu just one sided. Saya ingat eh. Di sebelah sahaja. Ha, maksudnya dia goes, katalah kalau ke kiri, dia ke kiri saja. Atau kalau ke kanan, dia ke kanan saja. Dia macam tu. Okay. So, dan apa kita akan dapat? Kita akan dapat suatu polimer yang dikenali sebagai polyphenyl ethene. Okay. Ha, kalau sebut polyphenyl ethene, ramai biasanya tak tahu. Tapi kalau sebut polystyrene, ha, ni you all familiar lah. Dan sebab apa? Saya kata you all are very familiar sebab polystyrene banyak digunakan sebagai apa? Food container. Ha, sebagai bekas je tapau tu kan. Ha. Cuma sekarang ni kita kebanyakan uh, negara, eh, termasuklah Malaysia jugalah, eh, kita Uh, tidak mengamalkan sangat penggunaan polystyrene ni sebagai food container. Sebab apa? Sebab kalau kita nak tahu eh. Uh, sebab polystyrene ni dia punya recycling code dia 6. Ha, uh, kalau jumpa uh, recycling code 6 and then ada PS ya. PS, uh, PS bukan playstation ni. Eh? <laughs> PS ni adalah polystyrene. Ha, uh, dia singkatan untuk polystyrene. Dan kalau tahu polystyrene ni dia adalah satu polymer yang kita katakan dia tidak bersifat biodegradable maksudnya dia susah untuk degrade secara semula jadi maksudnya kalau let's say katakanlah kalau you buang this uh, polystyrene cup ke polystyrene container dia tak akan reput guys dia akan ke, dia akan dia punya jangka hayat tu sangat panjang especially lah let's say katakanlah kalau you buang uh, this polystyrene uh, punya container ke dalam laut lautan contohnya kan katakanlah ada haiwan laut makan macam penyu ataupun ikan-ikan uh, yang besar kan So, apa akan berlaku? Dia akan stuck dalam dia orang punya perut Dia orang pula <laughs> Bukan dia orang uh, Hidupan laut tu lah Macam manusia pula kan Okay, so apa berlaku? Kesan ni sangat-sangat buruk eh Especially pada aquatic life lah Ataupun hidupan aquatic Jadi, dan juga uh, dia, Since dia adalah susah nak biodegrade Jadi, apa berlaku adalah Sekiranya kalau kita buang macam tu saja Dia akan jadi pada satu masa nanti pengumpulan sampah-sampah yang tidak terurai ni jadi sangat banyak. So, dia akan menyebabkan uh, impact pada alam sekitar lah. Ha, sebab tu kalau you guys nak tengok eh, polystyrene ni normally uh, sekarang dah jarang sangat digunakan. cuma kadang-kadang ada juga lah yang terlepas guna juga kan. Tapi uh, sebab you lah kalau, kalau kita eh, uh, sebagai pengguna ni, okay, you all kena be smart lah. Okay. Katakanlah let's say you pergi kat ada kedai-kedai makan ke ataupun mana-mana tempat yang masih lagi menggunakan this polystyrene. Okay, kalau you nak bungkus, you nampak je ada polystyrene, just say no guys. Ini tak perlulah. Okay, it's better buat apa? You bawa bekas sendiri kan? Bawa bekas sendiri. Okay, and then pergi dekat cafe ke, kat mana-mana ke, -mana kedai makan ke. And then you just tapau dalam you punya bekas tu lah. Instead of you menggunakan this polystyrene. Okay? Right, ni sedikit lah eh tentang polystyrene. Okey, seterusnya guys. Right, ini. <laughs> Kenapa saya tunjukkan gambar ini? Ha, jangan salah faham. Bukan telur tu bukan polimer. Okey, ha, bukan addition polimer. Walaupun telur actually adalah kaya dengan protein dan kita tahu protein juga ada sejenis polimer. Tapi itu adalah natural polymer tau. Ha, what I'm going to show to you right now bukanlah telur ini. Yang saya nak fokuskan adalah the pan here. Kuali ni. Okay, ataupun lebih dikenali sebagai non stick pan kan kuali yang tidak melekat maksudnya kalau you goreng tak letak minyak pun telur tu you boleh flip dia senang je kan you tak payah kalau kalau kuali yang bukan non stick ni you pecahkan telur tak letak minyak habislah kan jenuh you nak you nak keluarkan dia nak tanggalkan dia daripada kuali tu tapi kalau kuali yang bersifat non stick ni yang tidak melekat ni you tak guna minyak pun dia tak akan melekat maksudnya biasa kalau you pecahkan telur you buat you kata you nak buat Uh, macam inilah you nak buat telur mata kerbau ni kan Okay So, kalau you flip dia So, dia akan Apa? Uh, telur tu akan flip lah Maksudnya, dia tak melekat uh, Cuma persoalannya sekarang guys Apa yang menyebabkan telur itu tidak melekat? Ataupun kenapa kuali uh, this pan kita sebut sebagai non-stick pan? Apa sebenarnya? Uh, apa sebenarnya yang menyebabkan dia jadi macam tu? Okay, kalau you guys nak tahu Actually, this non-stick frying pan ni dia menggunakan satu polimer juga. yang ha, nak tahu tak apa nama polimer tu? Nama polimer ini adalah teflon. Pernah dengar tak teflon? Ha, okay. ya, ini antara ciri-ciri teflon. Okay. Ha, yang menyebabkan dia sangat-sangat banyak digunakan dalam uh, especially untuk this uh, non-stick frying pan. Eh. Ha. Okay. Dan yang tahu teflon ini dia punya monomer dia adalah tetrafluoroethylene. Ini guys. Eh. Tetrafluoroethylene ethylene. So, kalau saya lukis kat atas ni, dia lebih kurang macam ni lah. tetrafluoroethylene Maksudnya, dia ada dia ada empat fluorine atom eh. Maksudnya, dia punya carbon-carbon double bond ni. Eh. Okay, bonded to dua carbon, ah, sorry, bonded pada bonded pada two fluorine atoms each. Sini dia bonded dengan dua fluorine atom. So, he, this carbon also bonded to two fluorine atoms. Jadi, total ada empat lah. Sebab tu dapat nama tetrafluoro ethylene ataupun tetrafluoroethylene and this is the monomer. So apa yang berlaku adalah bila kita tindak balaskan this monomer dengan suatu peroxide yang bertindak sebagai initiator guys, so, apa berlaku? Okay, so this pi bond akan putus here akan goes here. Okay, so ini akan buat uh, covalent bond dengan initiator tadi. Okay, so ini dah tak ada. So sini akan jadi radical kan? And apa berlaku? Ini akan bertindak balas dengan another monomer of tetrafluoroethylene ni. So nampak dia jadi makin panjang. Ha, lepas tu lagi dan lagi. Okey dan lagi. Maksudnya selagi mana okey kita tidak stop dia punya chain reaction itu, so proses polymerization addition polymerization tu akan keep on going, keep on going, keep on going. Okey. Jadi apakah polymer yang kita akan dapat? kita akan dapat suatu polimer yang dikenali sebagai polytetrafluoroethylene. Okey, selang balik polytetrafluoroethylene ataupun lebih dikenali sebagai Teflon. Okey, dan ciri-ciri Teflon kenapa dia sangat popular yang tadilah. Dia adalah suatu polimer yang kita katakan uh, bersifat non-sticklah maksudnya that's why dia banyak digunakan sebagai komponen uh, ni dalam non-stick frying pan. Okay guys eh, boleh? Right. Okay, dah lalang kita cerita pasal teflon ni, suka saya nak tunjukkan pada you all sesuatu. Okay, you guys familiar tak dengan this brand? Tifal. Ha, mungkin lah, eh, nah, ni bukan nak promote produk eh, ha, jangan salah faham. Okay, saya nak cerita apa di sebalik Tifal ni. Ha. Okay, mungkin lah some of you mungkin dekat rumah, okay, you ada produk-produk uh, Tifal ni lah ataupun kat rumah you ada frying pan ni yang Tifal punya frying pan tu kan tapi sebenarnya Tifal ni dia bukan menghasilkan frying pan saja non-stick frying pan dia banyak sebenarnya even iron ke okay, iron ni eh, tu uh, juga dia uh, Tifal pun ada juga buat keluar this uh, dia punya produk ni eh, iron iron produk tu okay, uh, strika, eh ok guys tahu Tifal ni actually adalah satu company yang ber, uh, berasal daripada French lah ini eh, daripada, daripada French dan dia sangat dikenali sebagai satu company yang menghasilkan cookware. Okay, in fact guys, dia adalah the world's largest manufacturer of cookware. Ha, peralatan memasak, dia yang paling besar kat dunia ni. Ha, bila kalau kita sebut Tifal ni, normally ingat, kalau kita sebut Tifal, mesti orang akan ingat dengan uh, peralatan memasak lah. Okay. Ya, kalau saya guys tahu tak, perkataan Tifal tu, okay, T-E-F-A-L, actually adalah gabungan two words. Uh, the combination of two words. Apa? Tifa tu actually datang daripada teflon and aluminium. Uh, teflon dan aluminium. Jadi maksud dia apa? Maksudnya produk-produk tifal ni dia menggunakan this teflon polymer. So itulah datangnya nama tifal tu. Tef, T-E-F tu kan. Teflon datang daripada perkataan teflon yang kita bincang tadi tu lah. Eh, teflon. Iman dia dicampurkan dengan aluminium. Okey dan of course, normally boleh bila tersebut tefal ni semua orang mesti akan kaitkan dengan apa? Non stick cookware. Maksudnya peralatan memasak yang tidak melekat. Ha, dan dia sangat-sangat popular why because uh, non stick frying pan ni maksudnya kita kalau masak kita tak perlu menggunakan minyak ataupun lemak yang banyaklah. Okey, tak perlu kadang a uh, bukan sikit kan tak perlu guna pun so, maksudnya dia lebih digemari untuk kesihatan lah eh, maksudnya kita boleh kurangkan consumption of uh, fats dan juga oils eh, maksudnya, bila you memasak tu uh, selalu bila kita sebut kalau kita nak menggoreng contohnya kan you nak fry something biasanya kita akan letak minyak kan ah, uh, tetapi kalau you menggunakan this product yang non-stick cookware ni okay, contohnya macam non-stick frying pan eh for example macam ni okay, maksudnya, takpelah tak perlu letak minyak pun maksudnya, makanan itu tidak akan melekat dekat pan tu ah uh, Okay, so itu yang dikatakan uh, uh, Satu contoh lah Satu contoh application of uh, Teflon ini yang banyak digunakan dalam This product, eh, produk-produk yang dikeluarkan Oleh syarikat Tifal ni lah Okay, dan saya dah tahu tadi, Tifal ni bukan setakat Dia keluarkan uh, Apa ni, frying pan, dia juga Keluarkan uh, steam irons dan juga Steamers, steamers ni apa uh, Wap lah, penguap eh. Kadang-kadang kalau juga perasan ni, kita ada uh, Macam dekat kedai-kedai yang jual baju tu kan Kadang, -kadang dia ada macam satu Uh, steam iron tu. Okey, uh, ataupun steamer dia panggil steamer eh. Di mana dia akan letak dekat baju tu supaya baju tak kedut tu kan. Uh, so itulah antara uh, Tefal juga mengeluarkan this uh, products actually. Okay, guys, eh? itu sedikitlah. Uh, sebab saya lebih suka macam ni kan, supaya bila you belajar at least kita boleh relate dengan uh, kita punya surrounding kan. Okey. Alright, so inilah satu contoh eh kegunaan Teflon. Okey. Right. So guys, kita dah habis ni. Eh? kita dah habis untuk uh, addition polymerization. Okey, seterusnya kita pergi pada the next type of polymerization yang kita sebut sebagai condensation polymerization. Ah kalau before this kita tengok tentang addition polymerization, seterusnya adalah condensation polymerization. Okey. So apa itu condensation polymerization dan apa membezakan this condensation polymerization dengan addition polymerization? Okay, condensation polymerization is a process that combines the monomers. Nampak tak? Dia sama juga. Dia uh, addition polymerization juga menggabungkan monomer. Tetapi cara penggabungan monomer dia lain. Dia tak sama dengan condensation. Di mana dalam condensation polymerization ni guys, apa yang berlaku adalah for every monomers yang bergabung, dia akan melibatkan elimination of a small molecule. Ha, nampak dalam addition polymerization bila berlaku proses addition polymerization ada tak molekul-molekul kecil yang disingkirkan tak ada kan ada tak ada tak ada memang tak ada tapi untuk condensation polymerization apa yang berlaku adalah for every two monomers yang bergabung guys dia akan singkirkan smaller molecule apa contoh smaller molecule yang being eliminated kita ada water boleh jadi air boleh jadi methanol boleh jadi HCl hydrogen chloride Ataupun in some cases ada juga di mana bila monomers bergabung, dia akan singkirkan ammonia. Nah, nampak? Itu ciri-ciri dia. Nampak? Perbezaan dengan addition polymerization dan this condensation polymerization juga dia tak memerlukan initiator sama seperti apa dalam addition polymerization. Okay. And what else? Uh, polymer yang dihasilkan daripada this condensation polymerization guys, kita sebut sebagai condensation polymers. Uh, polymer kondensasi uh, ataupun condensation polymers. Dan apa contoh dia yang you all akan belajar? Uh, ada dua lah sebenarnya. Nanti saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okey. Dan satu lagi ciri-ciri dia guys. Eh. Untuk condensation polymerization ni. Okey. Kalau dalam addition polymerization just now. Yang ataupun dalam previous lesson saya dah terangkan pada you all. Okey. Dalam addition polymerization monomer dia mesti kena ada apa? Ah uh, monomer dia kena ada double bond. Okay, kerana ada, ada, double bond kan? Ataupun carbon-carbon double bond for example. Tetapi untuk monomer yang nak berlaku discondensation polymerization, so apa dia punya feature dia ataupun apa dia punya ciri-ciri dia? Ha, dia punya untuk discondensation polymerization, monomers involved, eh, monomers yang terlibat, mesti mempunyai at least two. Apa? Two identical ataupun two different functional groups in the molecule of monomer. Ha, Maksud dia apa tau? Maksudnya monomer yang terlibat dalam condensation polymerization ni eh, dia mesti kena ada dua functional group. At least dua. Dan dua functional group tu boleh jadi functional group yang sama ataupun functional group yang berbeza. Okay. Ha, nampak tak perbezaan dengan addition polymerization. Alright. And then what else yang you kena tahu. Okay. Uh, untuk this polymerization. Uh, apa ni uh, condensation polymers ni ada ha, ada dua jenis tau yang you akan belajar dan you, even dalam punya syllabus pun yang, you, yang you perlu tahu ada dua yang pertama kita ada polyamide okey polyamide ha, daripada daripada amide lah kan you ada familiar dengan structure amide kan ini polyamide dan apa contoh polyamide yang you akan belajar ada tiga lah sebenarnya kita ada nylon 6, 6. kita ada nylon 6 and lastly you akan belajar tentang kevlar. Ah ha, mungkin boleh sebut kevlar ni ramai yang agak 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 familiar jugalah dengan kevlar ni kan. Apa nanti lah jadi saya akan explain apa itu kevlar. Okay, the second type of condensation polymer adalah polyester. Ha, ini pun sama. Normally kalau sebut polyester ni pun kadang, -kadang ramai yang dah familiar. Ha, sebab apa? Sebab polyester banyak digunakan dalam clothing ni, dalam penghasilan uh, pakaian kan. Banyak menggunakan this material eh, polyester. Okey, so apa contoh poliester yang awak akan belajar? Ada dua lah, basically ada dua. Kita ada dekron dan juga terilin. Nah, nanti saya akan explain apa itu dekron, apa itu terilin and what is the difference between dekron dengan terilin. Apa perbezaan dia? Okey guys, eh? so kita start dengan yang pertama dulu. Polyamide ataupun polyamida. Eh, polyamida. Okey, tadi saya dah mention kan? Polyamide tadi apa? dia adalah condensation polymers. So bila dia adalah condensation polymers, apa ciri-ciri monomer dia? Ha, monomer dia mesti kena ada two at least two functional groups. And this these two functional groups boleh jadi same functional group, boleh jadi different functional groups, kan? Okey, jadi dalam kes polyamide, so dia punya monomer dia apa tahu? Okey, dia ada dua monomer. So the first monomer dia akan melibatkan carboxylic acid with two carboxyl groups. Ataupun kita sebut sebagai apa? Dicarboxylic acid. Ha, maksud satu monomer tu adalah dicarboxylic acid. Dia ada dua functional group. Dia ada dua carboxyl. Contohnya macam ni lah. Kan kalau you guys masih ingat lagi kan? Ha, for example eh, kita ada katakanlah ini contoh. Kan? Ha, ini satu contoh. Okay, dioic acid kan? Ha, kita ada dicarboxylic acid. Ini satu monomer dan the other monomer adalah amine. Tapi ini bukan amine yang biasa-biasa. Ini adalah amine yang ada two amino groups. Jadi nampak tak ciri-ciri dia? Okay, contohnya macam ni lah. you ada this amine here. See? Dia ada dua amino dalam satu molekul. Ha, jadi itu ciri-ciri dia guys. Maksudnya untuk condensation polymer ni, dia ada dua monomer yang bergabung. Kan? Dua monomer yang bergabung dan setiap monomer tu mesti mempunyai dua functional groups. Nah, dalam kes untuk polyamide, satu monomer adalah diuric acid, satu lagi monomer adalah diamine. Dia ada dua amino groups dalam satu structure. Okay, dan what happen actually when these two monomers combine, kan combine, apa jadi? Ingat lagi tak, ciri-ciri condensation polymer. Dia akan eliminate smaller molecule ataupun a small molecule. So, dalam kes polyamide ini, so when these two monomers combine, you rasa dia akan singkirkan apa? Ha, tengok, dekat karboksil ada OH. Dekat amino ni, kan ada H kan? Ha, jadi, bila OH dengan H ni, Okay disingkirkan, dia akan combine jadi apa? Maksudnya, untuk pembentukan polyamide ni, guys, dia akan eliminate water. Ok, dia akan singkirkan air. And then apa berlaku? These two monomer combine. So these two monomers akan bergabung. Dan bila dia bergabung tu makin panjang, makin panjang, makin panjang. So kita akan dapatlah suatu polyamide. Tak apa, saya tunjukkan contoh eh. Alright. Kita pergi pada the first uh, example of polyamide. Uh, nylon 6-6. Uh, saya akan cerita kenapa nama dia nylon 6-6. Okay right so bila sebut nylon ni you all pun dah familiar kan dengan perkataan nylon ha, so bila disebut nylon ni kita ingat apa you kan ingat tali lah ropes kan sebab nylon dia banyak digunakan dalam penghasilan ropes ni eh, tali Okay, dan sedikit nak history lah ha. saya nak cerita sikit you tahu tak you tahu tak mana datang perkataan nylon ni siapa tahu kenapa nylon kan ha, kenapa nylon why n y l o n Okay, kalau you guys nak tahu, perkataan nylon ni actually datang daripada apa tau? N-Y ni, oh, sorry, Guys, NY ni sebenarnya represent New York. Yes. Lon ni, L-O-N ni represent London. <laughs> Betul eh, ini ini adalah uh, sejarah eh, bukan <laughs> made up eh, bukan benda yang direka-reka. Di, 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 di reka -reka, okay datang perkataan nylon ni. Okay, kenapa these two cities guys? Kenapa New York and London? Because these two cities kedua bandar ini adalah bandar yang sangat dikenali sebagai apa? Sebagai kota fashion kan? Kota fashion. Maksudnya cities of fashion banyak uh, fashion designers dan juga uh, fabrics ataupun banyak yang datang daripada these two cities. Nah, itu datangnya perkataan nylon ini daripada New York, London combine dapatlah nylon. Nah, itu sedikitlah eh, asal usul perkataan nylon kalau you guys nak tahu Okay, kita balik semula pada nylon 66 ni. Kita tengok pula kenapa 66. Okay, sorry. Okay, kenapa 66? Okay, dia macam ni. Untuk nak menghasilkan this nylon 66, so apakah monomers dia guys? Yang pertama kita ada hexane 16 diamine. Okay, nah, kenapa nama dia hexane 16 diamine? Kalau you tengok dekat rantai karbon dekat sini, ada 6 kan? Ada karbon tu ada 6. Ha, cuma dah, dia dah ringkaskan lah. Actually CH2 6 means ada C, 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 C. Ada 6 kali CH2 dekat sini. Okay, nampak ada 6 kat sini. Ha, dan satu lagi monomer apa? Hexane 1,6 dioic acid. Ni pun sama. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Juga dia ada 6 carbon atom dalam dia punya structure. So ini ada 6, dekat sini pun ada 6 guys. Itu yang dapat nama nylon 66. Ah, ha, itu nylon 66. Sebenarnya dia bukan nylon 66 saja, dia kita juga ada nylon 1010. Yes, there is nylon 1010 ada Eh? Ha, kalau nylon 1010 maksudnya dia punya diamine ada 10 carbon, dia punya diaoic acid pun ada 10 carbon atoms. Nah, ha, itu nylon 1010. Ah, ha, cuma untuk your syllabus ni you hanya belajar untuk ini jelah, untuk nylon 66. Okey, dan cuba you guys tengok these two monomers. Menepati tak ciri-ciri untuk condensation, polymerization apa? Yang pertama, monomers tu mesti ada berapa functional group? Dua. Maksudnya, setiap monomer kena ada dua functional groups. Okey, let's check eh. Tengok hexane 1,6-diamine. Okey, apa yang nampak? Dia ada dua amino kan? See, dua amino. And then hexane 1,6-dioic acid, dia ada dua karboksil. Dan kita juga dah bincang tadi untuk condensation polymerization untuk menghasilkan polyamide dia punya monomer mesti apa? Mesti diuric acid. Satu lagi adalah diamine. Nah sebab itulah nylon 66 ni adalah satu contoh polyamide. So bila these two monomers bergabung, dia akan buat apa? Dia akan singkirkan smaller molecule. Bukan dia akan singkirkan molekul yang kecil. So dalam kes ini guys, okey dia, dia akan singkirkan apa? Ha, kita tengok, dia akan singkirkan apa. Nampak? Here dia ada H. And then, ini ada OH kan? So, this H maksudnya for every two monomers ini combine, dia akan eliminate one molecule of water. Ataupun one water molecule. So, apa yang buat? Lepas ni dah membentuk air. So, this NH dengan this C double bond O, kita akan combine. Kita akan cantumkan. So, dia akan membentuk apa? Dia akan membentuk this link here guys. Okey, apa yang nampak kat sini? Apa ni? Apakah C double bond O and H? Itu kan adalah amide. Ingat lagi tak amide? Amide kan C double bond O and H kan? Itu adalah amide. Maksudnya, dia akan membentuk suatu amide. Nampak tak? So, this okay, amide linkage ni, sebab tu dia dapat dia adalah polyamide. Dia dapat nama polyamide tu guys, sebab dia akan membentuk amide. Okey, dan satu lagi kalau you guys pasal, you tengok pada pembentukan polimer nylon 66 ni, you nampak tak macam mana cara pemanjangan itu berlaku? Okey, cuba kita balik semula pada addition polymerization. Addition polymerization kan, dia akan start dengan initiator. Lepas tu initiator tindak balas dengan monomer, okey dapat radikal. Lepas tu radikal tindak balas dengan another monomer, jadi radikal lagi. So dia apa tak dia punya pemanjangan tu macam mana? Katakan ini initiator dia akan pemanjangan tu macam tu dia kan goes one sided je. Kan dia kan goes one sided like that. Kan? Okey, tapi dalam condensation polymerization ni, you nampak tak apa berlaku? You ada dua monomers combine kan, combine. Okey, lepas tu apa berlaku? Ha, you, guys nak tengok bila dua monomer combine, sebelah sini pun dia ada NH2 kan. Sebelah sini pun dia ada carboxyl. So NH2 yang sebelah sini dia akan bergabung dengan carboxyl of another hexane, one six acid. And carboxyl yang sebelah sini pula, dia akan bergabung dengan another hexane, one six diamine. Jadi, you nampak tak apa berlaku? Dia macam ni. Dua monomer bergabung. Lepas tu, pemanjangan tu macam mana? Dia punya pemanjangan ni, guys, dia akan go both side. Macam tu. Macam tu. Nampak tak? Macam tangga. sebab tu, macam step lah. Macam-macam tangga kan. Dia punya pemanjangan. See, dia punya notice the difference addition polymerization, pembanjangan adalah goes one sided saja. Macam tu saja. Dia pergi macam tu je. Tapi kalau condensation, polymerization, boleh nampak tak dekat in screen? Okay, dia macam tu tau. Macam tu, macam tu, macam tu. Nampak? Dia kata pembanjangan itu goes both ways. Nah, dia, dia pembanjangan itu berlaku dalam kedua-dua arah. itu beza. Itu beza antara condensation polymerization dengan addition polymerization. Jadi kalau kita tengok kat sini, okay, inilah dia polymer dia guys yang dikenali sebagai nylon 6-6. Okay. Eh? So clear everyone? Okay. So kalau masih uh, tak berapa jelas lagi nanti uh, you boleh tengok balik lah dalam you punya lecture notes pun ada. Okay. Menceritakan tentang this uh, nylon 6-6 eh. Okay. Seterusnya apa yang saya nak highlightkan juga kat sini jangan lupa eh. Every time kalau kita nak tunjukkan pembentukan polimer ni guys kadang-kadang ramai student lupa benda ni. Ni, this end ni you kena tunjukkan. So kenapa kena kena tunjukkan N? Sebab we are dealing with polymers tau. Polimer. So, bila polymer ni, dia punya bilangan monomer tu sangat-sangat banyak kan. Kita pun tak tahu berapa. Sebab tu kita kena letak N untuk menunjukkan dia lah sangat-sangat banyak yang terlibat ni eh, dalam penghasilan this polymer. Okay. Right. So, terusnya saya nak tunjukkan beberapa contoh penggunaan nylon 6-6. Okay, sebenarnya dia banyak. Saya just tunjukkan a few sajalah. Eh. A few examples of uh, the uses of this uh, nylon 66. Okay, you nak tahu tak? Nylon 66 ni, dia juga digunakan sebagai airbags. Ha, penghasilan airbags ni dalam kenderaan. Okay, selain daripada tu, nylon 66 juga banyak digunakan sebagai uh, tyres, especially uh, tyre-tyre yang yang kecil lah, macam bicycle, okay, bicycle, uh, basikal eh, ataupun uh, motorcycle, nah, itu banyak menggunakan uh, roda ataupun dia punya tayar tu, bukan rim tu tau dia punya tyres tyres dia punya tayar lah okey uh, itulah like nylon tyres ni eh. Uh, nylon tyres okey and then kita juga uh, ni dia dah family lah benda nylon 66 ni banyak digunakan dalam penghasilan tali ropes uh, kenapa dia, dia dia digemari dalam penghasilan tali ni ataupun ropes ni sebab dia punya uh, durability tu dia tahan lasak dia dia punya tensile strength juga sangat kuat uh, sebab tu dia banyak digunakan dalam penghasilan tali Okey dan ini juga ramai yang tak tahu ni nylon 66 juga guys banyak digunakan dalam penghasilan parachute Ini payung terjun. Ha uh, pun uh, diperbuat daripada this nylon 66. Okey ini beberapa contoh lah, actually banyak lagi sebenarnya eh uh, saya just tunjukkan a few examples saja. Okey the next type of uh, nylon adalah nylon 6. Ha uh, nylon 6 Okey, cuma bezanya nylon 6 dengan nylon 66 ni, nylon 6 dia punya monomer satu saja. Nah, tapi walaupun monomer dia satu guys, tetapi monomer dia menepati ciri-ciri condensation polymerization. Sebab apa? Sebab walaupun dia ada satu saja monomer, tetapi monomer dia mempunyai two different functional groups. Nah, nampak berbeza dengan nylon 66. Nylon 66 dia ada dua monomer. Okey, satu monomer dicarboxylic acid, satu lagi monomer adalah diamine tapi untuk nylon 6 dia ada satu saja monomer tapi yang menariknya this monomer dia ada dua functional groups dan dua-dua functional groups itu adalah functional groups yang berbeza. Ha, dia ada carboxyl on one hand and dia ada satu amino on the other side on the other side. nampak itu ah uh, nylon 6 punya monomer dan apa nama discompound namanya adalah 6 amino hexanoic acid. Dan kalau kita tengok kat sini bilangan carbon atom C5 6 kan ada 6 sebab tu dapat nama nylon 6 ni apa dia guys nylon 6 sebab dia punya monomer masih lagi ada 6 carbon atoms ha, cuma monomer ni satu saja Yang tadi 6 6 dia ada dua monomer dan kedua-dua monomer itu ada 6 carbon atoms okey so apa berlaku right so kita tahu sekarang ni Uh, dekat bahagian amino ni bila berlaku uh, condensation polymerization dia akan singkirkan apa? dia akan singkirkan H kan? And then dekat karboksil dia akan singkirkan apa? Dia akan singkirkan OH. Jadi OH dengan H sama juga. Dia akan singkirkan water molecule. And then apa berlaku? Dia macam inilah kerja eh. Kalau saya cuba lukis ke atas ni. Okay tak? Okay, hopefully you guys boleh nampak lah eh. So, sekejap, so, sekejap. Saya padam dulu. Okay, dia macam ni tau guys. Okay, katakanlah ini kan. This is. Okay, ini tadi. Then on the other side here kita ada NH2. Okey dia macam ni tau. Asalnya dia start dengan this monomer. So bila berlaku reaction, so sebelah sini dia akan bergabung dengan apa? Dia akan bergabung dengan another monomer like this CH2 5 C double bond O. And then sebelah sini pun ini H ni dia akan bergabung dengan another Okay, 6 amino hexanoic acid. So kita akan dapat macam ni nampak. So sebelah sini nanti, ha, ini pun dia akan bergabung lagi lah. Sini pun dia akan bergabung lagi. Tapi kalau kita tengok dekat sini, apa dia punya repeating unit dia? Repeating unit dia guys adalah ini. This is the structure. Okay, yang akan diulang-ulang-ulang dalam the structure of nylon 6. Ha, tapi kalau kita nak ambil portion of polymer, that's why kita just lukiskan ini sajalah dan jangan lupa letak N. Maksudnya, this is the structure yang akan repeated over and over dalam list, uh, nylon 6. Tapi kalau you guys tengok juga, dan dia punya cara pemanjangan rantai rantai polymer ni kan sama macam nylon 6 je. Nampak? Dia akan go both ways. Okay, dia akan gunakan both, uh, dia akan pergi pada both ways. Eh? Dua, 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 uh, dua, dua, arah. Maksudnya dia akan okay, macam tu. Kan? Ha, dia akan panjang macam tu. Ha, cuma bezanya hanyalah untuk nylon 6 ni dia hanya dia adalah Uh, ingat lagi tak homopolymer lah. Uh, dia homopolymer. Sebab apa? Dia punya monomer dia satu. Uh, tapi kalau nylon 66 itu adalah copolymer. Sebab dia ada dua monomers yang terlibat. Kan dua monomers yang berbeza. Okey, dan seperti mana uh, nylon 66 guys, nylon 6 juga eh banyak digunakan sebagai uh, ropes lah eh, sebagai penghasil uh, dalam penghasilan tali. Okey. Itu sedikit tentang nylon 6. Alright, seterusnya adalah dispolymers. Ha. Nampak cantik kan dia structure dia kan? Ha. Siapa tahu apa nama apakah polymer ini? Ha, apa dia? Ha. Yang, ter, yang ketiga tu lah apa? Inilah dia Kevlar guys. Okay, so this is Kevlar, the structure of Kevlar. Okay, nak tahu Kevlar ni macam mana dia punya rupa eh? Dia punya physical appearance dia. Okay, so inilah bentuk uh, Kevlar. Dia macam uh, macam fiberglass macam tu dia punya structure tu. Okay, so inilah Kevlar dan Kevlar ni kalau you nak tahu dia sangat popular dekat mana siapa tahu dia sangat-sangat popular digunakan dalam penghasilan bulletproof vest jaket kalis peluru okay, kenapa kenapa dia gunakan Kevlar ni okay, kalau nak tahu dulu-dulu bulletproof vest dia gunakan apa tahu dia akan letakkan kepingan-kepingan besi ataupun solid metal yang keras-keras tu Cuma masalahnya bila bulletproof vest diperbuat daripada solid steel tu apa jadi betul dia boleh menghalang peluru tu kan tetapi masalahnya lah benda tu berat ha, that's why kevlar sangat popular sebab apa dia dia adalah sangat tahan masak, ok? tetapi dalam masa yang sama dia adalah lightweight dia sangat ringan ha, sebab tu kevlar banyak sekarang ni digunakan sebagai penghas dalam penghasilan bulletproof Best. dan bukan sekakat bulletproof best saja guys. Okey, kalau nak tahu eh, combat punya helmet ni okey, uh, topi keledar askar tu juga diperbuat daripada kevlar. Okey, uh, maksudnya dia bersifat bulletproof juga. Dia boleh menghentikan impact yang kuat. Ha uh, that's why uh, dia juga banyak digunakan dalam topi-topi uh, apa topi keledar untuk askar-askar ni. Okey, takkan nak letak besi kan dekat dekat helmet akan berat nanti kan eh. Ha, sebab tu digantikan dengan kevlar. Dia punya material Okey dan satu lagi yang menarik yang tak tahulah sama ada you all tahu ataupun tidak guys bukan setakat dekat helmet askar saja tau helmet untuk F1 driver juga yes pemandu-pemandu F1 eh formula 1 punya racing a uh, kereta lumba uh, F1 tu juga eh, dia punya driver dia dia punya helmet juga diperbuat daripada kevlar sebab apa? Sebab Kevlar ni sifat dia tahan lasak dan ringan Jadi, bila berlaku, uh, let's say lah, kata berlaku kemalangan ke kan Jadi, dia akan melindungi kepala uh, driver tu lah, F1 driver Sebab kita tahu kalau F1 ni, kalau accident uh, Dia bukan accident slow-slow ni, tak ada kan Dia punya impact dia sangat kuat kan Jadi, untuk nak protect uh, kepala F1 driver tu Most of, uh, bukan most lah, memang sekarang ni semua lah Semua uh, helmet yang dipakai oleh F1 driver Adalah diperbuat daripada Kevlar tapi kalau helmet motosikal biasa tu, ah itu bukan lah. Itu tak ada Kevlar tu. Itu just dalam tu ada polystyrene je kan. Yang diletak dengan sponge ataupun cushion je dalam tu. sebab boleh kalau you nak, you nak tempah khas custom made punya Kevlar tapi memang sangat mahal lah. yes, saya memang sangat-sangat mahal eh. Kalau you nak you nak betul-betul nak gunakan helmet yang Kevlar punya helmet ni. Okay guys eh. So inilah sedikit eh contoh Kevlar. So macam mana rupa kevlar tu? Ah, ha, dan macam mana kevlar ni dihasilkan? Itu so, kita nak tengok seterusnya. Okey. So kalau nak tahu, kevlar ni dia adalah satu polymer ataupun satu condensation polymer yang dihasilkan daripada two monomers. Ha, so apa dia punya monomer? Inilah dia. Kita ada 1,4 diamino benzene. Okey. Dan kita ada terephthalic acid. Okay, so these are the two monomers yang membentuk Kevlar guys. Okay, 1,4 diaminobenzene dan terephthalic acid. Okay, cuma beza dia dengan uh, Nylon nylon 6,6 dan nylon 6 tadi. Okay, nylon 6,6 dan juga nylon 6, bila dia punya monomers itu bergabung, dia singkirkan apa? dia singkirkan water kan? Dia singkirkan H2O. Tetapi for the case of Kevlar ni, bila 1,4 diaminobenzene dan terephthalic acid, these two monomers combine, Ah uh, this time around dia tak singkirkan air. Dia akan singkirkan HCl. Dia akan singkirkan hydrogen chloride. Nampak tak perbezaan dia? Uh, jadi bila these two combine, so inilah kita akan dapat okey satu polymer. Uh, dia masih lagi polyamide. Kenapa polyamide? Sebab kalau tengok dia masih lagi ada this amide linkage kat sini. Nampak? Here, C double bond O and H ni. Okay, so that's why dia masih lagi adalah satu contoh poly amide. Jadi dia akan singkirkan HCl and inilah dia guys. Okey, polimer yang dikenali sebagai Kevlar. Okey. Alright, seterusnya kita pergi pada the second type of uh, condensation polymer yang dikenali sebagai polyester ataupun polyester. Okey, polyester ni pula dia macam mana tu dia, terbentuk tau. Dia pun kali ni uh, monomers yang membentuk polyester ni dia mesti ada apa? yang pertama dia mesti ada dioic acid ataupun dia ada dia ada dicarboxylic acid, dia ada dua carboxyl groups. Okey. And then the other monomer, kan the other monomer adalah alcohol tetapi this alcohol ada dua OH group. Ha, nah, maksudnya satu monomer adalah dioic acid, satu lagi monomer adalah diol. Ha, nah, itu polyester. Okay, kenapa? Kenapa kena macam ni? Sebab kita nak hasilkan polyester. Polyester ni kan datang daripada perkataan ester lah. Ester. Ingat lagi tak? Kan ini berjalan dalam topik karboxylic acid. What happen to karboksil acid bila bertindak balas dengan alkohol? Dia akan hasilkan ester. Kan akan hasilkan ester. Tapi itu kalau uh, dua sahaja yang bergabung. Tapi let's say kalau monomer tu ada dua karboksil alkohol tu pula diol. maksudnya kedua-dua belah tu akan menghasilkan ester kan sebab tu kita akan dapat poliester. okey contohnya macam ni okey right so this repeating unit functional group in this polymer chain are ester lah sebab tu dia dikenali sebagai polyester eh okey kalau tadi polyamide sebab yang membentuk linkage tu adalah amide linkage tu yang akan diulang-ulang kan ha tu polyamide ini polyester maksudnya akan membentuk ester Okey. Dan guys, eh, uh, polyester yang paling popular, okey. Uh, yang memang kita katakan sangat abundant lah yang memang kita boleh selalu sangat jumpa adalah ini guys. Polyethylene terephthalate. Uh, ataupun lebih dengan sebagai PET. Ha, uh, PET eh, bukan haiwan peliharaan peliharaan tu, PET. Oh, uh, PET ni stands for polyethylene terephthalate. Dan uh, ini dia punya recycling code dia guys. Uh, zero one, eh, uh, one pet. sekali lagi jumpa botol yang ada this label, pet ni maksudnya botol itu diperbuat daripada polyethylene terephthalate. Okey, dan dia ada dua yang sangat popular. Yang pertama adalah Dacron and second adalah Terilin. Uh, nanti saya akan explain apa beza antara Dacron dengan Terilin. Tapi you kena faham, both of these actually adalah pet. Nah, uh, dua-dua adalah pet sebenarnya. Dua-dua ni adalah polyethylene terephthalate yang membezakanlah cara penghasilan dia. Cara nak hasilkan dekron lain, cara nak hasilkan terilin lain. Dia ada, dia ada dua cara yang berbeza. Tetapi, dia punya end product adalah sama. Kita akan dapat PET ni. Polyethylene terephthalate. Okay. Dan guys, uh, sikit lagi. Uh, berkenaan dengan this uh, polyester ni. Okay. So, biasanya kita akan gunakan apa tau? Kita akan gunakan ethylene glycol. Okay. Ethylene glycol. Yang maksudnya kita akan... Uh, apa ni uh, tindak balaskan dengan sama ada methyl ester ataupun kita tidak akan gunakan terephthalic acid. Tak apa, more on this sekejap lagi saya akan tunjukkan pada you all lah eh. macam mana nak hasilkan dekron, macam mana nak hasilkan terelin. Okey, and then ha, inilah ha, yang kita katakan uh, condensation polymerization tu. Ha, di mana polyester pun guys, dia masih lagi dikenali sebagai condensation polymerization. Sebab apa? Sebab dalam this reaction, dia akan singkirkan methanol. Okay, methanol is eliminated. Maksudnya, for every new ester yang terbentuk ataupun for every two monomers yang membentuk polyester ni bergabung, so dia akan singkirkan methanol. Nampak tak? Kalau kita ulang balik eh, kalau polyamide tadi uh, untuk nylon 6 dan nylon 6-6, dia akan singkirkan apa? Dia akan singkirkan air. Untuk Kevlar, dia singkirkan apa? Dia singkirkan HCl, hydrogen chloride. Tapi dalam poliester dia akan singkirkan metanol gas. Eh, dia akan singkirkan metanol. Okay, right. Dan sedikit lagi, uh, ni saya saja tambah sebagai you punya general knowledge lah. Okay, kalau you guys nak tahu eh, uh, polyethylene terephthalate ni juga kadang-kadang ditulis macam ni. Uh, poly dalam kurungan, okay, ethylene terephthalate. Dan dia, dia punya abbreviation dia, uh, singkatan dia ni lah. Uh, yang paling common, PET lah, PET, eh, PET tapi kadang-kadang juga -kadang kan jumpa juga dia akan buat PETE -E like this PET ataupun PETP -E ataupun pet Kalau Kadang jumpa di coding ni. Ni ini semua merujuk kepada benda yang sama. Merujuk kepada polyethylene terephthalate. Okey. Eh? Alright, seterusnya uh, biasanya PET ni kalau you kan you pernah dengar tak istilah PET bottle? pet bottle kan. Ha, jadi kalau sebut pet bottle tu maksudnya bottle yang diperbuat daripada pet lah. Daripada this polyethylene terephthalate. Dan itulah antara kegunaan yang paling common guys ni untuk pet ni. Okay. Ha, dia digunakan banyak digunakan sebagai uh, container. container untuk apa? Container untuk makanan dan juga container untuk minuman ataupun untuk cecair lah. Okay. Dan pet ni juga ada juga digunakan sebagai uh, fibers lah dalam penghasilan pakaian dalam clothing ni eh. juga digunakan kat situ. Okey, ha, ni saya nak cerita sikit. You ingat tak tadi saya mention kan tentang Dekron dan Terilin kan? So, apa beza sebenarnya Dekron dengan Terilin ni? Okey, kalau guys nak tahu, Dekron dan juga Terilin ni, dia adalah brand names. Okey, brand names. Maksudnya jenama lah, jenama. Okey, dia macam ni. Dekat UK, okey, UK, ha, UK, this pet ni, dia dikenali sebagai Terilin. Ha, UK dikenali sebagai Terilin. Tapi bila you, you pergi dekat Russia, Dekat Rusia dan juga negara-negara Soviet ni. Okay. Ataupun uh, ni lah. Negara-negara sebelah, sebelah sana lah. Russia sana. Dia dikenali sebagai Lafzan. Uh, Lafzan. Tapi dia benda yang sama guys. Dia adalah polyethylene terephthalate. Cuma dia punya brand saja, Branding sahaja. Uh, okay. So, dekat ni kat Russia. Tetapi, in US. Dia dikenali sebagai Dekron. Jadi, uh, Dekron tu actually adalah US punya brand lah. Uh, tapi kalau terephthalate, itu UK punya brand. Uh, tapi mewakili benda yang sama. Okey, polyethylene terephthalate. Dan satu lagi apa yang membezakan antara terephthalene, lafsan dan dikron ialah adalah cara penghasilan dia. Tapi end product sama. Still kita akan dapat polyethylene terephthalate. Okey. alright nah inilah dia eh. antara kegunaan PET ni lah. Okey, banyak digunakan sebagai uh, drinking bottles eh. Ha. Botol air minuman tu eh. Alright, seterusnya. Okay guys, ha, ni saya tunjukkan sikit. Okey, apa ni? Botol air mineral kan? Ha, semua dah family lah tentang botol air mineral ni. Okey, kalau siapa yang yang dekat dekat you all sekarang ni ada memegang this uh, botol air mineral ni, okey, cuba angkat botol itu dan tengok dekat bawah. Tengok dekat bawah dia. Ha, ada nampak apa-apa tak? Ha, dalam kes botol air mineral atas meja saya ni, okey, ha, kalau tengok angkat dan tengok dekat bawah, dia ada satu simbol dekat situ. There. Ha, kalau you tengok closely, ha, ni kena mata kena tajam sebab kadang kita tak tahu pun nak nampak. Ini kalau you tengok, dia tunjuk apa kat situ? Dia tunjukkan ini guys. 01 pad. Ha, apa sebenarnya 01 pad ni? 01 ha, tu ialah recycling code tadi lah. Yang saya, yang saya, saya dah tunjukkan banyak kali kan dalam untuk polimer-polimer yang dah lepas sebelum ni. Dan ada pad dekat bawah tu kan? Jadi maksud dia apa? Maksudnya this drinking bottle ataupun bottle air mineral ni diperbuat daripada poly ethylene terephthalate. Nah ha, sebab tu ada perkataan pet dekat bawah tu. Ha, okay, jadi lepas ni boleh tengok lah. Ha, setiap kali lepas ni minum, okay, cuba tengok. Dia bukan dekat botol air mineral saja. Kebanyakan botol-botol air minuman pun ada. Ha, cuma tak semua lah eh. Tak semua yang yang menggunakan pet ni. Ha, ada ada some yang made up of PC. Kalau PC tu apa? Itu polycarbonate. Ha, polycarbonate eh, ada-ada lah. Tapi kalau biasa kalau botol-botol air mineral, dia diperbuat daripada pet nanti saya akan cerita kenapa botol air mineral kebanyakannya dibuat daripada pet. Nah, after this lah, penghujung lesson ni nanti saya akan ceritakan ni. Eh. Ok, seterusnya guys. Kita tengok ni eh, macam mana nak hasilkan dekron. Okey, so untuk hasilkan dekron, so apakah monomer dia? Ha, kita ada dimethyl terephthalate. Kita tindak balaskan dengan 1,2 ethane diol. Ataupun lebih dikenali sebagai ethylene glycol. Nah, ini beza dia lah. Okey. Uh, The, kalau kita compare dengan uh, polyamide tadi kan Okay, kan satu lagi apa you nampak bila these two monomers combine sebab so ni kan proses esterification kan ok proses uh, penghasilan ester so apa berlaku Okay, so dekat uh, dimethyl terephthalate ni right so ini dia akan putus dekat sini and then ini dekat diol ni dia akan ambil H jadi CH3O dengan H itu yang dia akan hasilkan methanol kat sini guys. Dan apa kita akan buat? You gabungkan dua ni. Okay, dan sebelah sini juga nanti ini dia akan bergabung dengan apa? Dia akan bergabung dengan another monomer. Monomer of ethidiol. And sebelah sini pula dia akan bergabung dengan another monomer of dimethyl terephthalate. Dan apa kita akan dapat guys? Kita akan dapat polyethylene terephthalate. Cuma kalau kita gunakan cara ataupun kaedah macam ini. Uh, this polyethylene terephthalate dikenali sebagai dekron. Uh, ini dekron. Uh, ini cara nak hasilkan dekron. Okay. Dan dekron ni guys, dia banyak digunakan kat mana tau? Uh, dia banyak uh, digunakan dalam penghasilan layar. Eh. Uh, sail cloth. Kapal layar punya layar tu. Uh, dia banyak menggunakan dekron. Okay. So ini dekron. Apa beza dengan terylene? Terylene nampak? Okay. Kita still akan dapat. Okay. Still kita akan dapat poly ester. Ha, tetapi apa membezakanlah monomers yang digunakan guys. Ha, tengok dalam penghasilan terelin ni. Okey. So, apa lagi yang beza? Yang membezakan dia adalah. Okey. Okey. Ha, ni ada sedikit kesilapan kat sini. Ini bukan C double bond O, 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 H ni. Dia ada typo kat sini. Tak ada O kat sini. saya, saya betulkan. Okey. Ha, kesilapan silapan kat situ eh. Sila betulkan. Ada kat punya notes. Okay, just C double bond O, OH. Ni kan dikabut silik asid kan? Ha, nampak? Monomer yang digunakan adalah berbeza. Kita menggunakan benzin 1,4 dikabut silik asid. But kita punya uh, alkohol, kita masih lagi menggunakan ethane 1,2 diol. Cuma bezanya dekat sini saja. Kalau tadi kita gunakan terephthalic asid. Ha, tapi untuk penghasilan terilin, we are using benzin 1,4 dikabut silik asid. So, apa yang akan berlaku guys? Ok, uh, di mana kali ini bukan dia tak, dia tak singkirkan metanol eh. Ha, ini OH, carboxylic acid akan putus dekat OH dan alkohol ni akan putus dekat H. So this H dengan OH akan combine to form water and then kita cantumkanlah the, these two structures jadi you akan dapat inilah dia. Okay. Ha, ini sebenarnya masih lagi polyethylene terephthalate. Cuma namanya adalah terylene. Ha, maksudnya dia masih lagi adalah polyester. Okay, cuma this polyester dikenali sebagai terilin guys. Okay, terilin. Kalau yang tadi itu dekron. Apa tak perbezaan dia? in terms of cara penghasilan ataupun monomers yang digunakan eh, untuk menghasilkan dekron dan menghasilkan terilin ni adalah berbeza. Okay, eh? right. Dan uh, sebagai contoh, uh, terilin ni pula dia banyak digunakan dalam penghasilan fiber optics. Yes, eh, dalam uh, atau fiber optics. Sekarang ni kan banyak kan kabel-kabel yang yang fiber optics punya kabel ni kan. Uh, jadi dia uh, terilin banyak digunakan dekat situ. Okey. And then sebagai penutup untuk lesson kita hari ini, ah seperti yang saya dah mention ya eh, awal-awal tadi. Guys, so inilah dia. Kalau you perasan sepanjang uh, perbincangan kita dalam topik polimer ni, saya banyak kali tunjukkan discoding. Kan? Ada yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 kan? Apa sebenarnya benda tu? Itu actually adalah what we call as plastic, okay? plastic uh, recycling chart. apa kegunaan plastic recycling chart ni? Dia macam ni guys. You kena ingat plastik ni bukan semua plastik boleh dikitar semula. Kadang-kadang kita ni salah faham. Kita kata asalnya asalnya benda tu plastik, semua boleh recycle. No. Not all, uh, dia bukan semua plastik are recyclable. Okay, kalau you nak tahu eh, plast, uh, kategori plastik yang boleh dikitar semula, apa tahu? Yang pertama, PET. Nah, PET, contohnya macam botol air mineral tu kan. Ha, itu boleh dikitar semula. Ha, sebab tu you jangan buang. Mengata-kata eh, sebab dia boleh dikitar semula. Lagi apa lagi? HDPE, eh, polyethylene high density polyethylene juga di kita boleh kita semula. LDPE, apa beza LDPE dengan HDPE? Just dia punya density lah. Uh, kalau uh, HD, HD dia, dia, high density, kalau LD itu low, lower density. Okay, and then what else? Okay, uh, polypropylene lah. Cuma ni kita tak belajar lah. Tapi polypropylene, uh, dia juga boleh dikitar semula. So, how about the rest? PVC. Ha, uh, guys, PVC tak boleh dikitar semula. Yes, sebab tu PVC ni kalau contohnya you put kadang-kadang kita kan kalau dekat rumah kadang-kadang kan kita nak ada barang-barang banyak sangat kat rumah kita nak hantar kat kita semula. Kadang-kadang kalau -kadang you, you hantar yang PVC ni kat dia tak terima tau. Sebab tak ada harga. Sebab dia tak boleh dikita semula. Ha, apa lagi contoh lain? Polystyrene. Yes, polystyrene pun guys tak boleh dikita semula. Jadi that's why kita kena kurangkan penggunaan polystyrene ni. Even kalau you, you pergi ke tempat recycle, kalau you hantar kotak-kotak polystyrene ni dia tak dia tak ambil pun dia tak terima tak ada harga sebab dia tak boleh dikitar semua tapi kalau macam botol pet botol HDPE punya plastik ah itu ada value sebab dia boleh dikitar semua jadi benda lain dia boleh remolded jadi benda lain okey dan juga uh, inilah polycarbonate for example PC polycarbonate ah uh, polycarbonate ni dia banyak dekat botol air tau uh, botol air apa? Botol air bukan botol air yang ni. Botol air yang memang drinking bottle tu. Okey, contohnya macam ni. Kan? Ha, ni, saya punya botol lain ni sebab kalau kita tengok dekat bawah ni. Ya eh, ada tak ada? Ha, yes, guys. Okey, ha, dekat sini ada dia tulis P. Dan saya punya ni dia tulis PP. Ha, ini PP. Ini polypropylene. Ha, jadi kalau polypropylene boleh recycle. Ha, tapi kalau PC, PVC, PS itu tak boleh recycle. Maksudnya you tak boleh simply just main buang saja ataupun you tak boleh hantar dia untuk kita semula memang tak boleh. Okey, jadi kurangkanlah eh, penggunaan plastik yang bersifat tidak boleh dikitar semula ini eh, guys. Okey, so, itulah eh serba sedikit tentang uh, apa ni recycling code lah. Jadi lepas ni saya harap every time uh, lepas ni selepas you dah minum air dalam botol yang tertentu kan, so boleh tengoklah kod dekat bawah tu. Uh, tengok apa coding dia. Uh, jadi jangan simply just main buang je dalam, dalam tong sampah. Uh, mana boleh kita semula, kita kita semula. Sebab apa? Ha, ini sebab untuk alam sekitar lah. Kan? Untuk penjagaan alam sekitar. Mungkin bukan untuk kita sekarang. Tetapi untuk your future generation guys. Okay. Jadi sebagai uh, pengakhiran. So inilah dia eh. sedikit uh, summary. Ni pun saya boleh baca lah. Okay. Uh, ringkasan untuk kegunaan all the synthetic polymers. Okay. Ini semua dari, saya ambil daripada punya nota yang punya ni eh. Jadi boleh tengok balik lah eh. Daripada polyethene, PE, PVC, PS, nylon 6, nylon 66, Kevlar, okey, uh, Teflon, eh, Dacron, Terilin, so itu semua dia punya kegunaan ni. Dan kita pun dah bincang juga sedikit tadi. Okey. Jadi itu sajalah untuk lesson kita pada hari ini guys. Okey. So kita dah habis ni eh, untuk topik a uh, polymer sekejap. Okey guys, itu saja untuk lesson kita hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. See ya.